apabila kamu tidak sebenar-benar kenal, semurni-murninya kenal kepada Tuhan kamu, kamu tidak akan boleh kembali ke diri Tuhan kamu kembali. Yang dikatakan kenal tidak sebesar zarah pun, tidak ada sebesar zarah pun pada pengenalan diri kamu itu yang bukan Tuhan. Apabila kau mengatakan kau kenal Tuhanmu, tak sebesar zarah pun di dalam pengenalan kamu itu selain daripada diri Tuhan kamu. Apabila masih ada sebesar zarah di dalam pengenalan diri kamu kepada diri Tuhan kamu, maka batal pengenalan diri Tuhan itu. Karena masih ada sebesar zarah yang bukan Tuhan yang kau kenal. Apabila kau mengatakan kau kenal diri Tuhan kamu, masih ada sebesar zarah di dalam pengenalan diri Tuhan kamu itu yang bukan Tuhan, maka batallah pengenalan diri Tuhan itu. Tidaklah kau dikatakan kenal diri Tuhan kamu apabila semasa kau mengenal diri Tuhan kamu itu masih ada sebesar zarah yang bukan Tuhan. Maknanya tidak murni pengenalan diri Tuhan kamu itu. Apabila masih ada sebesar zarah yang bukan Tuhan pada pengenalan diri Tuhan, maka batal pengenalan diri Tuhan kamu. Begitu pula masa engkau menyembah diri Tuhan kamu itu, masa solat, masa penyembahan, masih ada yang bukan Tuhan pada penyembahan kamu kepada diri Tuhan kamu, maka batallah penyembahan kamu. Karena masih ada walau sebesar zarah pun yang bukan Tuhan yang kau sembah. Di dalam kau mengingat diri Tuhan kamu, masih ada sebesar zarah di dalam kau mengingat diri Tuhan kamu itu, maka batallah mengingat diri Tuhan kamu itu. Yang dikatakan ingat kepada diri Tuhan kamu itu tidak sebesar zarah pun ada dalam ingatanmu yang bukan Tuhan. Jadi kalau masih ada sebesar zarah di dalam mengingat diri Tuhan kamu itu selain diri Tuhan, maka batal. Maksudnya sebesar zarah ada di dalam ingatan kamu itu yang bukan Tuhan, sebesar zarah saja ada dalam ingatan kamu, batal ingatan kamu itu kepada Tuhan. Menyembah Tuhan itu tidak boleh ada sebesar zarah pun yang bukan Tuhan semasa kau menyembah diri Tuhan kamu itu. Semasa kau sembahyang, tidak boleh ada sebesar zarah pun yang bukan Tuhan di dalam kau menyembah diri Tuhan kamu. Tidak boleh ada. Di dalam kau mengenal diri Tuhan kamu, tidak boleh ada yang bukan Tuhan kamu. Tidak boleh ada. Yang bukan Tuhan, semua mesti lepas daripada diri kamu. Semasa engkau mula nak menyembah, jangan ada sebesar zarah pun di dalam kau menyembah diri Tuhan kamu itu yang bukan Tuhan. Jangan ada
sebesar zarah pun yang bukan Tuhan semasa kau menyembah diri Tuhan kamu. Paham? Ini bahasa memang tinggi. Itulah susahnya menerima bab kesucian. Yang dikatakan sudah suci, tidak ada lagi yang kotor sebesar zarah pun di dalam diri zahir kamu, di dalam diri batin kamu. Sebesar zarah pun sudah tak ada lagi kekotoran pada diri zahir dan diri batin. Itu yang dikatakan sudah. Yang dikatakan kamu sudah menyembah, yang dikatakan sudah menyembah, tiada lagi yang bukan Tuhan di dalam diri kamu semasa kamu menyembah diri Tuhan kamu. Jadi apabila diri zahir menyembah diri Tuhan, diri yang maha suci itu, diri batin ini mesti menyaksikan diri zahir menyembah diri maha suci. Apabila diri batin tidak menyaksikan diri zahir menyembah diri yang maha suci, maka batal. Penyembahannya batal, sholat kamu batal. در بیچون